sampai kat sini. Cium ni kan? Pilih macam mana cium? Biar punya kuntur biar. Hello, hi. Assalamualaikum everyone. So hari ni kita akan gerak ke Nubra Valley. Ada camera ride. Hammer ride, naik unter, ATV, water rafting, the last activity yang kita akan buat dekat Nubra. Tengok saya cakap ni pun saya dah sesak nafas. Okay, so today kita sekarang masih lagi dekat Leh. Kita akan gerak ke Nubra Valley, 4 jam perjalanan. And kalau korang tahu, perjalanan dia sangat berliku. So, kita dah tinggalkan bilik dalam keadaan yang kosong. Barang-barang semua kita dah ambil. Tadi apa orang hotel ni tolong kita angkat luggage. Tahu aku. So lagi semua dah di bawah. Ni bilik kita orang tadi. Jom selfie lah. Selfie. Okay lah, selfie jom. Okay jom kita turun sekarang. Sejuk lah. So kita ada main pergi Nubra sekarang ni. Doakan kita orang tak muntah, okay? Itu je. Sebab kawan kita orang yang dah pergi hari tu, dua orang saja yang tak vomit. Happy. Rasa tenang. Jalan yang jauh. So driver kita orang ni Muslim. Hi, say hi. This is Susin, our driver. Stop. Okay, so tadi kita berhenti jap. Berhenti pergi washroom. Tapi washroom dia sangat teruk, ya Allah. Dia macam tak ada air. Saya kena bawa botol air saya sendiri. Okay, so tadi tandas dia sangat teruk lah. Sebab air tak ada. Lepas tu dia just lubang. And direct bawah tu memang loji dia. Faham tak? So kalau kau kecil air, kau dah terus masuk dalam lubang tu. Okay, we nampak snow dari sini. Tapi kita tak stop sebab kita dah lambat nak sampai ke Nubra. I'm like, shit, I've been doing this a long time, lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it, I'm not gonna lose it, I'm up all day, all night, be playing our last fight, now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it, I'm not gonna lose it, yeah, kinda hate myself sometimes. Okay, hi everyone. So muka saya nak bucat. Tidur tadi dalam kereta. Dia mabuk-mabuk sikit. Alhamdulillah saya tak muntah. Okay, so sebenarnya kita sampai dekat Nubra. And the first activity kita akan buat kat sini adalah kita akan buat main ATV. So, ni dia punya tempat untuk ATV. Okay lah, not bad. Lawa kan kat sana? Nampak tak warna hijau-hijau tu? Lawa, lawa sangat. Okay, sebenarnya kita orang tak dapat naik ATV hari ni sebab ramai sangat orang. So, kita akan tangguh ATV esok pagi, okay? Kita akan pergi check-in hotel sekarang. Besar ke? Harapnya besar.
Alhamdulillah sampai. So kita dah sampai ke hotel. Mana? Oh, this one is good. It's okay. Hi. It's okay. Look good. It's okay, look good. Yeah. Cakap baju dia tak nampak elok. Julie. Ah. Julie tu selamat datang macam nama mesti. Waalaikumsalam. Wow. Ni guest. Comfortable, okay? Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Beach. Assalamualaikum. Okay lah, besar. Okay, tandas dia pun besar. Yes, big, large. Thank you, sir. Okay, so kita dah solat asar. Solat asar, solat jamak, asar dan juga Zuhur. Kita akan gerak pergi camera riding hari ni. Muhammad. Hi. She's name is Farida. Are you okay? Your wife? Yeah, she's my wife. Oh, your face look alike. Yeah. Okay, so kita akan gerak pergi camera riding. Friend room. Oh. Shotgun. Sembuh dia gemuk-gemuk. Hi. Okay, kita dah sampai. Tapi kita orang tak nampak kamera dekat mana. Gelap. Kan? Inalia. Where? Okay, dia nak masuk kat kamera. Oh. Sana. Yay. Let's go. So sekarang dah malam. Sekarang dah pukul apa saya tak tahu. Nampak tujuh guys. Sejuk je. Lampu pun tak ada lah sini. Kan, macam mana nak menaik ni? Sekejap, okay, tu kamera. Saya tak tahu korang nampak ke tak. Boleh saya sini? Nyonya. Nak pegang dia? Nak pegang dia? Nak buang lagi? Satu lah, aku tahu. Weh, comel je jambul dia. Comel kan? Boleh. Lawa je dalam kamera aku. Okay, hi everyone. So kalau korang tengok video tadi kan, camel tu, waktu kita orang dah sampai dekat camel punya tempat tu, gelap gila. Basically, hari ni kita orang tak pergi mana-mana pun. Duduk kat guest house je. Sebab dekat camel riding tu dia macam gelap gila. And orang tu macam dah nak tutup. So kita orang tak dapat nak pergi camel riding, kita tak dapat pergi aktiviti juga. Kita tak dapat pergi water rafting juga. So kita akan bawa semua benda tu esok. Sekarang macam dah lewat malam. And semua orang macam dah penat, saya pun dah penat. Saya start nafas tau. Dia macam gasping of air. Sebab kat tempat ni macam atas kan. Dia kurang oksigen. So badan saya macam try untuk biasakan dengan tahap oksigen macam ni. So saya rasa macam itu saja pada saya. Kita sambung vlog ni esok, okay? Hello, hi everyone. Okay, sekarang ni hari yang kedua kita kat Nombra. Okay, macam yang saya cakap semalam, kita orang tak dapat nak pergi naik ATV, tak dapat nak pergi naik camel, riding, water rafting pun tak dapat. So, kita akan bawa semua aktiviti tu pergi hari ni. Jalan dulu. Elia dah okay? Dah. Wow, cerah lah. Alhamdulillah. Okay, so kita dah keluar daripada guest house ni. Bye-bye. Lagi semua dah letak. So, jom kita bergambar kat luar. Hai. Okay, ni owner kedai ni. YouTube. YouTube video. Weh, cantik je. Taklah. Weh, satu. Satu baru. Demok. Okay. So siapa yang nak datang boleh contact number ni. Saya sangat recommend sebab owner dia sangat baik, okay? So kedai dia pun sangat besar. Okay. Bye. Bye Auntie Farida, bye Uncle. Bye. He escape from safari. Mana dia? He menyorok. Dia menyorok. In Malay. Wah, so cute. Weh, tak nampak. Unta. Besar gila kaki dia weh. Oh, Nana. Weh, comel gila. Weh, comel gila weh. You sure? So, malam semalam korang nampak gelap eh. Sekarang ni dah pagi. Okay, so kita akan naik titi tu. Lawa weh, lawa. Weh, comel tengok dia senyum. Hai. Weh, dia macam-macam. Hello. Hi.
This one? Yeah, yeah. This one. Is it okay? This one. Hold this. Yeah, this one. Yeah. Unta. Okay. So saya dah naik ke sini. Ya Allah. Alia mana Alia? Alia kat sana. Unta aku rasa sengit. Tak weh, aku pun normal weh. Aku rasa semua unta macam tu. Unta please behave okay. Alia okay. Tak, dia nak ikat dekat go. Kasut. Reha punya unta biar aku. Aku punya unta biar. Jangan memalukan boleh tahu. Maksud YouTube ya, ni. Elia. Yeah, bye. Okay, bye. Husin. Husin kat bawah. Bye-bye. Ni memang macam dekat Egypt lah pada pasir. So cute. Elia kat depan sekali. Saya kat sini. Dahlia kat belakang. Alamak. Untuk Alia. Oh, tuduh aku. Aku tak nampak muka orang. Tuduh aku mari. Bestnya comel je dia. Okay, kita di sini. Unta Elia, perut dia besar. Selesa duduk. Ya. Yeah. Behave lah unta ni. Dia baik je. Oh, lawannya view. Macam edited. Hi. Hi. Good, good, good. Hello. Kita dah dekat sampai. Kita nak habis dah. Okay, so kita turun. Elia. Oh, behave so good, good boy. Allah. Pergi ke kepala. Husin. Senyum, senyum. Thank you, my boy. Tak nak pandang. So kita balik dah. Kita pergi next activity ATV. Okay. So everyone, Alia mana belakang? Okay. Nampak ke? Nampak. Cerah, okay. Lawa tu. Alia foto macam ni. Reina. Foto macam ni. Kita sampai, saya nak kena pergi beli tiket jap. Okay, so ni tiket kaunter. Okay, so kita naik ATV tadi. So semua orang macam mana? Yeay! Kenapa masuk? Alia, okay. So next kita akan pergi? Water rafting! Water rafting! Okay, kita akan pergi water rafting. Okay, so kita dah sampai kat sini. Water rafting. No, don't come here. Lena, Lena. Thank you, Shaw. Oh, dia ni. Kecil dah Rina. Tak tahu aku kena samak je. Oh my god. So kita kena pakai kasut ni. Untuk water rafting. Kasut dia memang macam ni eh.
Kita kena naik kereta tu. Macam bukan nak pergi. Ni pelampung dia. So kita naik ni. Oh wow. Itulah aku untuk tahu ni. Tak ingat, tak tahu je dengan lembu. Aku rasa tu je. Okay, so diorang tengah pakai tu. Ha, tu tak dengan air. Laju. Oh, pasir, pasir. Yeah. Can you lock the car? I want to put my camera inside. Saya tak rasa saya boleh vlogging. Tapi nanti saya akan hantar gambar, okay? That was me pasir. Saya tak dapat tengok korang. Bye-bye. Dia dah baru je habis water rafting tadi. So sebenarnya saya rasa macam tak ada apa dah untuk Nubra. Untuk Nubra kita macam tak ada apa dah. Kita akan pergi bangun lepas ni. So itu je lah vlog daripada untuk Nubra. So thank you so much for watching. Siapa dah tengok vlog saya daripada awal sampai habis, jangan lupa untuk subscribe, share, like, comment down below. Okay, saya rasa itu je daripada saya. Lepas ni kita akan gerak panggung. Bye-bye. Assalamualaikum.